الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على إمام الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وأسوتنا، حبيبنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، شكر pada Allah Subhanahu wa Taala kerana kita ditemukan bersama mereka yang menyayangi agama Allah. Alhamdulillah kerana saya dapat memenuhi jemputan satu surau yang kedudukan dia kadangkala mengatasi banyak masjid, walaupun surau kecil boleh muat 100-200 orang je, tapi dengan kesungguhan surau ni, tuan-tuan tahu tak, sebelum saya nak mari, Tok Bila hubungi banyak kali, Encik Nazir banyak kali, semua tanya, "Ustaz, ngejah lah Ustaz, orang Hulu Takir ni tunggu ni Ustaz." Banyak kali. Sepatutnya hari ni kuliah saya masjid lain, dia besok masjid kuliah tetap ni. Tapi tuan tengok bagaimana, walaupun Ustaz ni, Ustaz ni manusia, manusia, bukan maksum, ni bukan Nabi tu, manusia, manusia biasa. Ustaz ni manusia biasa, kadang-kadang hak ada ni lebih baik pada Ustaz. Cuma dah glamour orang letak bagi meja duduk atas kursi tu je. Tuan, kenapa saya hargai surau macam ni? Sebab kesungguhan jemaah dia, nak sangat majlis ilmu. Ada masjid, Ustaz mari kau tak mari, lebih kurang sama. Kalau Ustaz tak mari, kau homuju. Sungguh, nak ayak buih ni. Masjid hok kita sungguh bertungkus lumus untuk pergi kat dia, kita tak, kita tolak jemputan hok besar, tolak nak duduk besok. Tapi masjid ini tuan, dia tak hargai. Sebab dah biasa, "Oh, Ustaz Muhi, oh, kapun ni ya, beres, dia mari lah tu." Tuan, yani orang ini, sebab tu Allah Subhanahu wa Taala, orang nak mengajar ni, dia nak orang sayang agama, dia akan semangat. Tapi bayangkan, mari kuliah, jemaah mari 4-5 orang duduk belakang, sandar, lepas tu kita nak mengajar lagu mana? Sungguh. Sedih. Betul tak? Sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia pilih sahabat dia yang miskin, yang susah, tapi Rasulullah suka. Dan Allah Subhanahu wa Taala sebut, "Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha." Wasbir nafsak, sabar dengan siapa? Ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi, mereka yang sembah Allah, sebut nama Allah, majlis ilmu, salat, Quran, bil ghudu wal 'ashi, siang dan malam, yuriduna wajha, mereka nak hanya Allah, bukan nak benda lain. Wala ta'du 'ainaka 'anhum, jangan mata awak pergi orang lain, tak payah, tumpu kepada mereka yang betul-betul nak majlis Quran dan zikir. Turidu zinatal hayatid dunya. Sekarang ni tuan, saya, bagi saya, demi Allah cakap, surau lebih, bagi saya, surau kecil lebih efektif, lebih produktif. Betul saya sebut kata orang putih tu? Orang Arab cakap orang putih tu. Bagi saya, surau kecil di mana-mana di bumi yang bertuah ni lebih berkesan dan lebih hebat orang dia daripada masjid besar. Saya tak tipu kalau saya kata, saya kerana kuliah di sebuah kampung baru ni, saya tolak jemputan RTM. Tapi saya silap, sebab kita tak boleh nak tolak RTM ni. RTM kalau tolak sekali, ban habis, nama jatuh. Tapi saya kata, kalau kita pergi kat TV, tuan, TV tak raikan kita, dia buat kita macam lebih kurang juga. Pengalaman saya kan, dulu pernah masuk Astro, pernah masuk bagi kuliah di TV3 kan, tahun 2017, da'i. Tuan, dia akan layan awak
Minta maaf macam perabot yang ada dalam studio. Kadang-kadang lalu orang perempuan gitu, dah gedik-gedik gitu, berjalan gedik, muka dia kena cak berapa kali dah tahu. Lalu tak nampak ustaz, langgar ustaz. Sorry bro. Parok ni saya kata. Sebab tu kita, insyaAllah, kalau boleh TV kita pun tak saya juga. Sungguh, teman. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا. Jangan taat kepada mereka, ya Allah Subhanahu wa ta'ala, bagi hati dah ghafil, lalai. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه. Jangan ikut mereka yang ikut hawa nafsu semata-mata. وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا, dan segala waktu dia dibuang macam tu je. وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا, ni surah apa ni? Surah? Al? Bukan surah, surah saya kata. Bukan surah. Surah, bukan surah. Bunyi surah. Sorry, minta maaf. Ya Allah, saya pula silap, minta maaf. Surah, bukan surah. Surah Kahfi lah, Allah Akbar. Sedap, main-main tengok. Ukhuwah, surah lah. Alhamdulillah. Subhanallah, Abdullah bin Abbas kata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhalluna bil mau'izah makhafata as-sa'amati alaina, dalam Sahih Bukhari. Kana Rasulullah yatakhalluna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila bagi tazkirah, dia letak celah-celah tazkirah ni, dia buat jenaka, dia buat benda yang sungguh. Kana yatakhalluna bil mau'izah makhafata as-sa'amati alaina, takut kita ni orang duduk dalam majlis ilmu takut kita boring. Hatta Abdullah bin Umar duduk dalam majlis Rasulullah, dia muda, kecil lagi macam anak muda ni. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah buat teka-teki. Qala syajaratun qawiyyatun la yasqutu waraquha mithla al-muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya teka-teki. Satu pokok yang daun dia tak akan gugur seperti orang Islam, dia tegas, dia kuat, dia gagah. فقلت في نفسي, Abdullah bin Umar kata, dalam diri aku akan kata, aku tahu dah, mesti an-nakhlah. Abdullah bin Umar kata, mesti ni kurma. فأردت أن أجيب, aku nyaris nak jawab tapi lambat. Rasulullah SAW kata, ma, ada orang kata, ya Rasulullah, syajarul aql, ni jawab pokok ni semua tak betul. Tapi dia betul. فقال عليه الصلاة والسلام هي النخلة. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhirnya jawab, kata dia adalah pokok kurma. Abdullah Umar kata, Allah nyesal aku tak ayat tadi. Tengok, sampai dalam kuliah majlis ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat teka-teki. Allah. Sebab apa tuan? Supaya tak rasa boring. Saya ni buat teka-teki tak ada. Saya bagi qasidah, InsyaAllah kita start dengan qasidah dulu. وأجمل منك لم تر قط عين وأجمل منك لم تلد النساء وأجمل منك لم تر قط عين وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. حبيبي يا رسول الله أهدي النبي تحيتي وسلامي
أهدن النبي تحيتي وسلامي وأبثه شوقي وأبثه شوقي وفرط هيامي وأدخل من باب السلام وأدخل من باب السلام مسلما على الحبيب المصطفى وأدخل من باب السلام مسلما وأقول يا طه الرسول وأقول يا طه الرسول جئتك من بلد بعيدة تركت فيها أهلي وخلاني وجئتك من بلد بعيدة تركت فيها أهلي وخلاني وأدخل من باب السلام مسلما على المصطفى الهادي وأفرح بالبشرى. يا الله تتوان قصيدة هني سي تأبي تأدان أبي سبق سدق تبي سدق بلا كتا نياني كان كتا تريغان keadaan mereka yang pergi umrah. Sekarang ni musim pergi umrah. Keadaan mereka yang pergi umrah dapat pergi ziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu memang untung sangat. Saya nak pergi Allah, nama saya tu tuan blacklist. Sungguh. Sebab tahu sebab apa? Sebab saya orang Syria. Baru dapat berita hari ni. Blacklist, tak boleh buat loan, tak boleh buat apa. Sebab apa? Kerana saya kata saya bukan orang Syria, saya orang Besu. Saya orang tengah nu. Dok, dia kata awak memang tempat lahir Damsyik. Dan tuan-tuan sekarang ni, mana-mana orang yang ada darah Syria, mujur anak saya lahir kat Jetih. Anak saya lahir kat Jetih, mujur tuan-tuan. Sebab itulah, kerutaan Syria bila tanya, bapa mu tak bagi anak awak daftar, saya kata, hah? Nak suruh daftar nama anak saya kat kerutaan Syria supaya jadi susah macam aku ni? Tak payahlah, tak payah. Biarlah anak saya jadi rakyat Malaysia. Tuan-tuan sekarang ni, kerana kejahatan rejim Al-Assad, setiap warga Syria akan menjadi blacklist. Saya nak buat loan. Tanya pihak syarikat Toyota, nak beli kereta kita lama wajar tu, dah jual dah. Nak beli kereta baru. Tanya pihak, maaf saya nak wajar, kesengsaraan. Kesengsaraan kita ni kecil je, mujur duduk Malaysia, tuan. Tengok orang Syria yang tengah dibunuh lagi. Tanya pihak Toyota, kenapa saya tak boleh dapat loan? Dia kata, ustaz kami terang Maybank. Tak boleh. Terai public bank, tak boleh. Terai bank ini, semua. Sebab apa? Kata bank negara kata sebab dia orang Syria. Dia tak nampak kau IC merah ni. Kapal raja ni. Dia tak nampak. Nampak negara asal. 20 tahun. Dah 20 tahun dah ni. Nak, sekejap lagi bini nak, apa ni, anak nak nikah, ada cucu pula. Itulah satuan. Harga yang kita orang Syria akan bayar. Sebab kita, umat Islam di bumi Syam, sengaja diburu, dibunuh, disiksa. Sebab mereka tahu, Syria ni, kalau bangkit, Islam akan bangkit di seluruh dunia. Akan susahkan orang Syria. Walaupun kita duduk di negara yang aman, dia kerja juga. Sekarang ni tuan, Amerika turun, apa ni, buat satu sekatan, semua orang Syria, yang masih, maksudnya dianggap Syria ni, dia akan disekat di segi ekonomi dan kewangan dan sebagainya, dan akan diganggu.
Subhanallah tuan, itulah harga yang kita akan bayar. Hatta nak pergi Saudi, nak pergi umrah ni, pergi kerajaan Saudi tak bagi. Tak bagi tuan. Pergi kerajaan Syria baru ni nak minta pasport. Tapi saya tak puas hati, apa letak gambar Bashar tu besar macam berhala. Besar tu tuan, awak masuk tu macam kena sembah dia dulu. Apa letak gambar dia? Dan dia pemusnah Syria. Nak suruh kita jadi hamba tu tuan. Hamba, saya kata tak, saya hamba Allah. Oh keluar dia kata, saya pun keluar juga. Saya tak akan sujud kecuali kepada Allah. Apa nak jadikan saya hamba kepada manusia yang jahat? Kepada manusia tuan, takkan kita sebagai orang Islam tak boleh sembah kecuali Allah. Sebab tu kita bila kata Allahu Akbar, Allah lebih besar daripada segala benda. Termasuk manusia yang makhluk kecil. Biar presiden pun apa dia presiden. Subhanallah tuan. Itulah harga yang kita bayar umat Islam di Syria. Sebab kita kata tidak akan sujud kecuali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak maaf, bukan tajuk kita ni, tajuk Ramadan. Tapi semua berkait tuan. Semua berkait sebab yalah, tapi paling best sekali bila saya dalam keadaan sedih kejap, saya mikir Allah, apa nak sedih? Mana tahu ajal awak setakat esok lusa habislah muhid. Tuan, sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, qal udhkurul maut akthiru min dhikril maut. Banyakkan zikir pasal mati. Fa innahu ma dhakarahu ahadun fi dhiqi 'aishin illa wasa'a. Bila kita dalam keadaan tersempit, kita ingat mati, kita selesa. Betul tak? Acuk ingat. BT tak ada, contoh. Loan tak jadi, contoh. Tak boleh nak beli kereta baru. Lepas tu mikir, kejap lagi aku mati, bukan boleh bawa ke kubur. Betul tak tuan? Jadi rasa selesa, tak apalah. Tak beli kereta baru, tak apa. Pakai alza perih. Jadi selesa balik, subhanallah. Sebab tu tuan, soalan yang selalu kita tertanya, masihkah ada ruang untuk kita untuk masuk Ramadan ni? Sekarang tinggal berapa? 8 hari dah. 8 hari. Eh? 8 dah. Termasuk hari ni, hari 9, 8 hari. Dan tuan, Ramadan nak mari, saya tanya diri saya, apa persediaan saya? Apakah persediaan kita untuk nak menyambut Ramadan? Cuba dengar ayat-ayat ni best. Dalam surah Al-An'am. Masalah yang berlaku kepada orang kafir. Antara masalah besar mereka. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَنْ يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا وَإِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا وَإِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا حَتَّى إِذَا جَاءُوكَ يُجَادِلُونَكَ يقول الكافرون إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون ولو ترى سورة الأنعام آية 26 sampai 29 إن شاء الله. Kalau nak tengok. Walau tara idh uqifu 'ala an-nar fayaqulu. Sekarang ni ayat 28. Cuba tengok ayat ni. Walau tara idh uqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدا لهم ما كانوا يخفون من ربهم ها من قبل بارك الله فيكم بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ وَقَالُوا إِنْ هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا وَمَا نَحْنُ بِمَبْعُوثِينَ Ayat 30 dah. 29. Barakallahu fikum. 20.
6 sampai 29. Tuan, ayat ni ceritakan mengenai orang kafir. Saya bila baca ayat ni, jumpa banyak benda, banyak perkara yang suruh saya berhenti. Ayat ni merupai satu ayat dalam surah Muhammad, menceritakan mengenai dua golongan, orang kafir dan orang munafik. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau duduk dalam majlis ilmu, dia akan duduk, tubuh ada tapi otak tak ada. Orang kata duduk tubuh tanpa ruh. Wa minhum man yastami'u ilaik. Surah Muhammad, hatta idza kharaju min 'indik. Habis majlis ilmu, keluar. Orang bersurai, okay? Kita alu-alukan sahabat daripada Singapura. Oh, masya-Allah hebat. Masih banyak mari, masya-Allah. Tuan orang Singapura mari tengok hebat orang Islam kita. Barakallahu fikum. Wa minhum man yastami'u ilaika hatta idza kharaju min 'indik qalu lil ladzina utul 'ilma madza qala anifa ulaika alladzina taba'a Allah 'ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. Surah Muhammad ayat 16. Tuan, bila habis majlis ilmu bersurai, mereka keluar. Hatta idza kharaju min 'indik, bagi tanya, qalu lil ladzina utul 'ilm, akan tanya sahabat Allah Subhanahu wa ta'ala, gelarkan sahabat Rasulullah mereka yang diberikan ilmu. Qalu lil ladzina utul 'ilm, madza qala anifa, tadi Muhammad cakap apa? Ada dalam majlis tapi dia tanya semula, Muhammad tadi cerita apa? Tuan bayangkan, maksudnya dia duduk ke, ada ke tak dia, ke dia buat ke apa? Koya, ah, sedap kata dia. Koya tu tuan. Ada tapi koya. Wa minhum man yastami'u ilaik. Mereka dengar Al-Quran. Ayat tadi surah Muhammad. Wa minhum man yastami'u ilaika hatta idza kharaju min 'indika qalu lil ladzina utul 'ilma madza qala anifa ulaika alladzina taba'a Allahu 'ala qulubihim. Inilah golongan yang Allah Subhanahu wa ta'ala taba'a Allah. Tu minta dengan Allah. Minta supaya Allah Subhanahu wa ta'ala, ya Allah, Allahumma ya muqallibal qulubi wal absar, thabbit qalbana ala dinik. Paling penting tuan, kita minta dengan Allah, jangan hati kita ni dicop. Sebab kalau dah cop jadi macam ni, duduk dalam majlis ilmu tapi jadi koya. Tapi jangan samakan dengan orang Islam yang duduk majlis ilmu lepas tu tidur. Hak ni lain, jangan, tak baik. Ada jenis orang mari dengar Al-Quran 5 minit, senyum, dia senyum semacam tapi mata tutup. Memang orang lain tak rasa apa, tapi kalau berceramah dia akan pening. Berceramah tuan, bila mengajar, tengok seorang tidur, dia akan jadi, kalau style saya lah, jenis panah barang, panah barang ni, arak panah barang. Tak marah kat dia, tapi saya jadi pening, jadi saya somak tuan. Kita mengajar susah payah, kita mari sini 3 jam buat persiapan. Ayat gini, kita hafal ayat tu, kita ulang gaji, sejak semalam lagi. Dia gini. Lepas saya tanya, masjid awak tak cara tu lah. Masjid awak tak cara. Kita mari simpan tadi, nampak tak? Dia buat apa? Banner besar. Gambar aku ke gambar mana ni? Tengok mak tuan. Padahal tanya pihak surau, bila kita bincang untuk saya mari hari ni? Baru 2 minggu lepas, sempat lagi buat banner. Masya Allah. Tak apa, banner satu pun tak apa dah tuan. 2 banner, 1 banner. Tuan, masjid ni bukan buat banner, siap buat poster lagi. Siapa yang hantar kat saya? Ke Abang Man? Buat flyer. Orang minat agama, minat ilmu. No, sebab tu tuan, kalau awak tak bagi tahu orang, dia tak tahu nak mari masjid. Dia tak tahu. Sungguh. Buat banner, orang tengok, oh ustaz ni. Kita akan pergi. Minta maaf, saya dibesut. Tok guru nak mari besut. Dia letak banner. Saya tahu, bila Sabtu banner. Saya pergi terus. Saya ada. Saya pergi. Bila awak buat banner, orang tahu. Awak sebarkan. Tapi awak tak ayat langsung. Orang, ustaz ada ke tak? Tanya pihak masjid, ustaz mari? Tahu, kita tak cara mana. Itulah masjid tak hidup. Surau hidup, masjid tak hidup. Mak apa, tak cara mana. Bukan sini, Syria. Entamlah Syria. Sebab tu Allah kata, "Wa minhum man yastami'u ilaik hatta idza kharaju min 'indik qalu madza qalu lil ladzina utul 'ilma madza qala anifa ulaika alladzina taba'a Allahu 'ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum."
gulungan yang ikut hawa nafsu. Lepas tu Allah kata apa? Ulaika alladhina taba'a Allahu 'ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum walladhina ihtadaw hudan walladhina ihtadaw zadahum hudan wa ataahum taqwahum walladhina ihtadaw zadahum hudan ihtadaw mereka yang mencari jalan hidayah zadahum huda wa ataahum taqwahum. Allah kata fahal yanzuruna illa as-sa'ah. Tengok tuan-tuan, kita ni ada dua benda tunggu, sama ada mati ataupun hari kiamat. Dua-dua ni tuan, betul tak? Apa yang kita paling takut? Ajal. Tuan, saya tanya, apa benda yang paling kita takut? Apa dia? Ada orang kata, ustaz, ambo takut bini. Tak payah. Bini tuan tak boleh buat apa. Sungguh. Kecuali bini yang salihah. Bini yang salihah, isteri yang salihah tuan, dialah yang akan mengembirakan suami. Sungguh. Tidak ada seperti isteri yang salihah. Tengok suami, tuan-tuan. Tengok suami sedih. Tengok suami sedih. Dia tengok saya tadi. Minta maaf, cerita saya pula. Kenapa abang nampak lain? Itulah, long public bank tak jadi. Bank-bank bertolak. Buat apa abang? Bank pusat dia kata orang Syria tak boleh nak dapat loan. Allah abang, setakat loan. Jangan bimbel lah. Ambo ada. Hui, gitu dia kata. Dah mu ada buat ke apa? Tak apa, buat loan atas nama saya. Setan. Kesian awak, loan banyak dah. Tengok baik, tengok isteri yang salih ada tuan. Ya Allah, kita pun dah senyum, betul tak? Baguslah. Kalaulah ditukar Siti Aqsa Aziz letak mu jadi ni. Beres lalu orang Syria. Tuan, isteri yang salih. Wallah, sebab itulah Rasulullah SAW قال خير متاع الدنيا dalam Sunan Abi Dawud wal Imam Ahmad. خير متاع الدنيا الزوجة الصالحة. خير متاع الدنيا بكل الدنيا yang paling untung الزوجة الصالحة إن نظر إليها سرت. Tengok isteri seronok, betul tak tuan? Tengok muka abis buat apa sedih. Tapi jangan bini saya jadi gini. Tu yang saya puji hari ni, biasa tak jadi gini, biasa muka baking. Hari ni sedap sikit. خير متاع الدنيا الزوجة الصالحة إن نظرت إليها سرتك. Tengok dia awak gembira. وإن غبت عنها حفظتك في نفسك ومالك. Kalau awak tak ada kat rumah, dia akan jaga awak, jaga nama baik awak. Itulah isteri yang salihah. Nasihat saya wallah tuan kepada wanita, jagalah nama suami. Jagalah nama suami. Jangan burukkan suami, jangan banyak mengadu, jangan heboh satu dunia kat Facebook, suami aku gini gini, tak comel tu tuan. Tak comel. Jagalah nama baik suami sebab dia tok laki awak, tok laki. Tahu tak tok laki? Saya dulu tak tahu. Saya pergi kampung dulu tahun 2000 masa duduk besok ni. Pergi dengan bini saya masuk satu pasar. Ada seorang makcik tanya bini kita, siapa dia tu? Siapa dia? Tok laki demo. Dia sebut tok. Saya ingat datuk. Saya kata Allah, saya baru umur 24, panggil aku datuk. Makcik, saya ni baru umur 24. Apanya dia panggil aku tok? Tok tu tok laki tu suami dia lah adik. Oh, tak payah juga dia ni. Baru kita faham tok laki. Tuan, fahal yanzuruna illa as-sa'ah. Apa yang kita tunggu? Kita ada dua, al-ajal was-sa'ah. Fahal yanzuruna illa as-sa'ah an ta'tiyahum baghtah. Adakah kita menunggu tuan hari kiamat dia akan mari baghtah? Dia akan mari tiba-tiba. Fahal yanzuruna illa as-sa'ah an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa'a ashratuha. Hari kiamat jaa'a ashratuha. Tuan, ulama pegang ayat ni, qalu ashratus sa'ah ja'at. Fi'il madhi ja'at. Semua tanda hari kiamat telah mari. Dah ada dah. Ada belakang. Nak apa? Acuh ayat. Nak apa tanda hari kiamat? Minum arak ada dah. Pembunuhan ramai-ramai ada. Betul tak tuan? Qala alaihi wasallam, inna min ashratis sa'ah an yurfa' al-'ilm wa yathbut al-jahl. Antara tanda hari kiamat, yurfa' al-'ilm. Ilmu akan diangkat. Sekarang ni orang ambil-ambil berat tak pasal ustaz ataupun penceramah? Tak. Kalau tengok penyanyi, kalaulah penyanyi ke pemain bola, Allah Rabbi. Tengok Musalah. Tapi tak apa, saya respect Musalah sebab dia baik. Dakwah dia baik. Tapi cuba tengok, Masya Allah, orang tengok dia pemain bola, harga dia berapa bilion tu tuan? Orang buat lagu, Musalah, Musalah. Orang putih kan panggil nama dia. Pemain. Acu terah bawa Ustaz Muhyi. Muhyi, oh tak, saya tak teguh. Orang tu tuan, tak maaf. Hatta di negara Islam,
Tadi saya tengok seorang penyanyi di Kuwait. Penyanyi Kuwait di Kuwait, dia buat konsert besar. Kemudian bila habis konsert tu, dia dengan ayah dia main ni gambus, dia nyanyi. Lepas tu ada apa ni, orang yang main alat-alat muzik lain. Dia kata, aku gembira sebab aku dapat menyebarkan lagu-lagu sedap ni kepada masyarakat. Dan masyarakat sekarang ni memang makin lama makin suka nyanyi, suka lagu. Oh, saya kata, Masya Allah. Wujud tak kata Alhamdulillah? Wujud. Arab tak sebut Alhamdulillah. Tapi kalau berlakon sini, dia panggil Alhamdulillah. Pakai separuh, nampak separuh tubuh, boleh sebut lagi Alhamdulillah. Dahsyat. Yurfa'al ilm wa yathbutal jahl. Kejahilan akan kekal. Wa yushrabal khamr. Minuman arak akan berleluasa. Semua ada dah belakang. Kemudian, tapi yang paling jelas, Al-Imam Nawawi rahimahullah qal, inna min abrazi ashrati sa'ah bi'athatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanda hari kiamat yang paling jelas, kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namun di dalam Sahih Bukhari dan Muslim, qala alaihi salatu wasallam, ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-Hashir wa ana al-Mahi wa ana al-Aqib. Ada lima nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Muhammad wa Ahmad wa al-Hashir. Al-Hashir tuan, yani yahshurun nas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dialah yang akan menyebabkan manusia akan terhimpun di bumi Syam. Naam. Dan surah kita ada surah Al-Hashr. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hamba orang Yahudi Bani Nadir daripada Madinah hamba ke bumi Syria. Sebab tu tuan, bumi Syria ni orang Yahudi nak ambil, akan ambil. Saya tak ada keraguan mereka akan ambil. Tunggu masa umat Islam bangkit, barulah orang Yahudi akan lari ke tebing barat. Tapi saya tak heran kalau Yahudi ambil Syria dan ambil Jordan, saya tak heran. Cumanya saya akan tunggu. Satu benda saya tak yakin, tamaah. Adakah orang Yahudi akan dapat masuk Saudi? Wallahu alam. Mereka masuk Saudi tapi pasport lain. Betul tak? Dia boleh masuk dengan pasport Amerika, British dan sebagainya. Tak ada masalah. Tapi adakah mereka akan dapat menjajah? Maksudnya rampas. Tuan, ada satu kertas. Tamaah nak royak sekejap. Kertas ni dipanggil wasiqat, tak ingat dalam bahasa orang putih. Oil fail, tanah bukan tanah, fails bukan field. Siapa boleh kecil orang putih sikit? Oil fields. Fields tu maksudnya kawasan minyak. Ha. Tapi saya tak ingat perkataan depan satu cadangan oil fields, suggestion gitulah lebih kurang. Satu cadangan orang Yahudi bagi Israel, Yahudi di Palestin bagi kepada Amerika tahun 1975 supaya mereka bagi cadangan, kalau boleh serang asyarit al-nift, syaritun nift, kalau boleh serang Kuwait, Bahrain, Qatar. Dia panggil ni laluan minyak kuat ni, Kuwait ini satu laluan ya, Kuwait, Saudi, Qatar, Bahrain sampai Oman, Emirates termasuk Emirates. Kalau mereka boleh buat satu operasi ketenteraan dan ambil, Yahudi kata kami yakin dengan satu penyediaan kajian perisikan Mossad, dia kata kami pasti dalam tempoh yang singkat kami boleh mendapat kemenangan dengan Amerika untuk ambil satu negara teluk. Dibagi satu cadangan. Tapi Amerika ketika itu bila tengok negara teluk memberikan segala-galanya, apa yang Amerika nak negara teluk bagi, Amerika kata tak payahlah untuk masuk peperangan dan kita duk ni, tak payah. Kita dah dapat minyak mudah-mudah. Tak payah perang pun dapat minyak. Kita pegah negara teluk ni. Tuan, bayangkan ketika itu Israel nak masuk Saudi. Tahun 75. Ni saya rujuk kepada kenyataan seorang doktor nama dia Abdullah An-Nafisi. Doktor PhD, Ulum Siasiyah, scientist, politik scientist daripada British. Tuan, kalau Google dalam Mr. Google, tanya dia, akan keluar. Doktor Abdullah An-Nafisi. Tapi dia kecil Arab. Kalau tuan boleh faham Arab, memang best dia cakap. Dan dialah yang kata, negara teluk akan satu ketika nanti, oleh kerana berhijrah ni, hijrah.
penghijrahan orang putih Jerman, Kanada. Dia kata dulu orang putih ni mari kat Kuwait, mari kat Emirat, kat Dubai. Dia kata mari dengan satu beg, bawa satu beg, lepas tu buat kerja balik. Sekarang ni tak mari beg, mari satu keluarga. Dan mereka ada hak untuk beli rumah, beli tanah di Dubai. Dan Dr. Abdullah Nafisi sebut satu contoh di zaman kita. Tahu dia sebut contoh mana? Yang hidup. Singapura. Tuan-tuan ada YouTube. InsyaAllah kalau boleh saya nak masukkan Facebook. Dia kata, ambillah contoh bagaimana Malaysia. Tuan maaf orang Singapura jangan marah. Bagaimana orang Islam telah hilang Singapura tu tuan. Satu ketika di negara, tuan maaf. Negara orang Islam, betul tak? Mana muka semua kedut kita? Bukan orang Malaysia ke ni? Kan ambil seorang. Tuan, minta maaf, Singapura. Orang Singapura jangan marah. Negara orang Islam tu tuan. Bagaimana dapat diambil oleh, minta maaf, orang Cina. Penghijrahan yang tidak terhad. Hijrah ramai sehingga mereka menjadi majoriti. Orang Melayu jadi minoriti. Lama kelamaan, diambil. Ni saya dengar daripada orang Johor juga ni. Tapi tak boleh nak sebut nama dia. Orang Johor dikata bagaimana umat Islam hilang Singapura. Begitu juga tuan-tuan. Sebab itulah bila saya terlintas bagaimana umat Islam kemungkinan besar akan hilang negara Arab ni, negara Teluk. Sikit-sikit Sekarang ni tengok Saudi dulu, negara Islam, negara jaga tanah suci, negara yang boleh katakan pegangan salafi yang kuat. Nyanyi pun, lagu pun dikata haram. Lah, ubah habis. Polisi mereka berubah sekelip mata. Bukan lagu haram, lagu bereh. Boleh pula jepuk penyanyi-penyanyi Kristian untuk nyanyi di Saudi. Jauh 100 kilo daripada kubur Rasulullah SAW. Maksudnya mereka ikut telunjuk Amerika. Kenapa kita melencong jauh sangat? Tak apalah, ni menunjukkan hari kiamat. Fahal yang zurun. Cuma saya nak ayat bui dia tuan. Kita ni dengan hari kiamat sangat dekat. Dekat sangat. Kalau nak tahu tu tuan. Paling dekat sekali, yang ni saya nak ayat terus terang. Kalau betul nak tahu, tibanya datangnya hari kiamat ni, bila? Sekiranya ada seorang muncul di Madinah, akan larikan diri ke Makkah. Hadis sahih Muslim, qala Rasulullah SAW, ya'udhu a'idhum bilbayt. Akan ada seorang mencari perlindungan daripada Madinah pergi Makkah. Qal fayursalu ilaihi jayshun minasyam. Akan ada satu tentera jahat daripada Syria. فيخسف فيهم في بيداء المدينه تترى سيريا ماغينا احبسكان اوغا ين صالح ادى علماء كتم مهدي والله اعلم فيخسف فيهم في بيداء المدينه الله سبحانه وتعالى اكن menyebabkan tanah bendam di بيداء tanah pasir dekat Madinah فيقضى عليهم كلهم الا رجل dalam sunan Abi Dawud kata semua akan tenggelam tinggal seorang je seorang tinggal tuan فيقضى عليهم الا رجل. Orang ini kenapa Allah Subhanahu Wa Taala tak matikan dia supaya dia balik ke Syria cerita mengenai satu malapetaka berlaku kepada tentera Syam. Masa itulah tuan, bila berlaku tanah bendap di timur, tunggulah tanah bendap di barat. Dan bila subhanallah ulama kata qala al-Imam Ahmad qala idza jaa Allahu akbar. Naam, idza jaa علامة إذا جاءت علامة من علامة الساعة تتابعت خيوطها كأنها حبة مسبحة. Bila tahu tak tasbih ke? Tasbih diikat dengan tali, lepas tu letak batu kokak. Kalau kita potong tali ni, apa jadi kat batu dia? Keluar slow-slow ke ataupun keluar terus? Keluar terus, bukan slow-slow tak batu. So aku nak tubik slow-slow tak ada sekali. Itulah tanda hari kiamat, dia akan keluar terus tuan. Kalau berlaku satu, wallahu alam bila, tapi tuan Allah kata fahal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghta faqad jaa ashratuha fa anna lahum id ja'atuhum dhikrahum. Bila kamu nak ambil tazkirah, bila kamu nak duduk dalam majlis ilmu, Allahu akbar tuan. Sebab itulah kita kembali pada ayat tadi, wa minhum man yastami'u ilaik وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَنْ يَفْقَهُوهُ. Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan hati mereka tertutup dalam akinnah, dalam supit, dalam bekas. أَنْ يَفْقَهُوهُ. Tuan, itulah penting. Kita ni orang Islam, kalau tidak buat persediaan,
berbulan-bulan sebelum Ramadan, Ramadan tidak akan bermakna. Kita akan tengok nanti. Orang akan menyambut Ramadan apa? Tahu tak menyambut ke mana? Menyambut pergi kat kedai makan, buka puasa kat situ. Makan-makan sampai pukul 8, pukul 9. Tarawih, tak ke mana. Dulu saya kerja kerutaan Oman. Saya PRO. Ingat, saya pernah cerita kan? Ke tak pernah? PRO, Public Relations Officer. Saya kerja kerutaan Oman, 2010. Sampai 2014. Ingat tak? Adik ipar tahu. Tuan-tuan, masa tu saya sebagai PRO, bukan GRO eh. PRO tuan-tuan, kerja saya pergi ke hotel. Hotel ni, bila datang Ramadan, dia akan buat apa? Buffet. Untuk buka puasa. Ya Allah. Bukan setakat kambing golek. Bapa kambing ada juga. Semua makanan yang sedap. Lagilah kalau dapat jemputan daripada Marriott. Ya Allah. Makanan tengok tuan-tuan. Macam-macam. Western, makanan kapung, makanan Arab, makanan gini, makanan Jepun, makanan Cina, macam-macam makanan. Ni, buka puasa. Tapi tak payah pergi jauh. Ha? Terganu ke apa? Hotel hot sedap sikit. Sumai. Bukan, sebelah dia. Primula. Primula, kambing, nasi. Tengok kalau kita beli kat situ. Tengok, kadang-kadang bayar RM100 sekepala. Mu nak makan berapa banyak? 100. Kalau makan cepat, kita nak makan cepat supaya sempat pergi masjid tak? Tapi acu terah kalau kita makan slow supaya orang kata ustaz jangan kalau nak buka puasa ni jangan makan cepat sebab nak bagi ruai. Jadi makan slow lepas tu relax. Dah bila sembahyang Isyak? Sembahyang Isyak tak payah sembahyang kat rumah. Dah tarawih. Tengok tuan-tuan, ada orang bagi dia Ramadan ni makan je. Adakah kita golongan ini? Wallahu a'lam. Saya tak nak umumkan semua, tanya diri sendiri. Ada orang Ramadan bagi dia sedap more. Dia tak sembahyang tarawih tapi dia tunggu sampai rakaat terakhir dia mari. Tanya, murid apa? Hari ni unda-unda. Oh, sedap. Boleh ya. Tapi bukan semangat awal. Mari hok dua rakaat terakhir. Hok murid ada juga. Kaki murid. Bukan sini. Syria. Ada juga orang tuan-tuan, dia akan hidupkan malam-malam Ramadan tapi tengok TV. Tengok bola. Tuan-tuan, orang, ya, minta maaf. Kan sahabah kanu yasta'iduna li Ramadan qabla 6 ashhur. 6 bulan sebelum Ramadan sahabat buat bersedia anda. Kalau kita jenis tak baca Quran, jangan harap di bulan Ramadan jadi baca. Hati tak sempat. Sebab tu Allah kata, "Wa minhum man yastami'u ilaik." Ada orang duduk dalam majlis Rasulullah, "Wa ja'alna 'ala qulubihim akinna." Hati mereka ni tertutup dah. Ayyafqahu. Mana boleh nak ingat? Mana sempat tadang dah nak ingat ataupun nak faham Al-Quran? Ayyafqahu wa fi adhanihim waqra. Dan telinga ada penyakit dah, tebal sangat. Tuan, semua ni dia makan masa. Fahal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa'a ashratuha fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Kalau katakan tuan, esok hari kiamat, sempat ke kita nak buat persediaan? Tak sempat. Katakan Ramadan 8 hari. Kalau kita tak buat persediaan sebelum ni, sempat ke? Tak sempat. Sebab kita akan rasa perubahan ketara. Contoh, paling susah tahajud. Tuan-tuan, tahajud ni minta maaf. Saya sendiri pun mengalami masalah. Sebab itulah saya amalkan, jangan terkejut. Kata, Ustaz Muhyid 2 rakaat je. 2 rakaat je saya amalkan. 2 rakaat. Ustaz Muhyid tak gerak juga rupanya. Tak apa tuan-tuan. Katakan tak gerak. Tapi saya nak stabilkan 2 rakaat ni. Bukan mudah. Betul tak tuan-tuan? Setuju tak? Bukan. Ada orang buat, ustaz, saya malam ni nak buat lapar. Betul, dia buat lapar. Esok, tidur teruk. Tak buat langsung. Sebab apa? Dia, tuan-tuan, al-ibadah tahtaju ila tadrib. Ibadah ni perlukan tadrib. Hatta sahabat. Sahabat Rasulullah SAW. Kalau nak ikut Rasulullah, tak boleh. Sungguh. Saya bawa 2 hadis, ya Allah. Satu hadis Muslim, satu hadis Sahih Bukhari. Hadis Sahih Muslim, sebelum kita tutup insyaAllah. Hadis Hudzaifah قال دخلت صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد لا ليس في المسجد في البيت حذيفة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لنا اسمعي أن تهجو دي تأكل اسمعي كأ مسجد اسمعي كأ روما ديو أتيت إلى رسول الله فقلت أريد أن أصلي معك يا رسول الله أكون اسمعي نعم قال نعم قال فدخلنا فصلى فقرأ فافتتح بالبقرة ركع برتامو رسول الله صلى الله عليه وسلم بكى نعم البقرة واستمر باكر حتى وصل المئة رسول الله صلى الله عليه وسلم باكر سبق آيات 100
100 tuan. Bukan 2 ayat ya. 100. Faqult yaj'aluha fi rak'atain. Aku kata Rasulullah SAW buat sembahyang rakaat pertama ni mungkin dibagi al-Baqarah, mungkin di sembahyang guna yaj'aluha fi rak'atain, mungkin dibaca Baqarah atas 2 rakaat. Maksudnya sampai separuh dia rukuk, betul tak? Dia fikir gitu. Habis separuh Baqarah, rukuk, lepas tu sambung lagi dalam rakaat kedua. Maksudnya Baqarah ni bahagi 2 rakaat. Faham tak? Famada wa intaha bil Baqarah. Tapi Rasulullah SAW mada, teruskan. Wa anha al Baqarah wa lam yarka. Rasulullah baca sampai habis Baqarah tapi tak rukuk. Satu rakaat tu. Pening tuan. Hudzaifah, kalau kita lah mudah tinggal. Lah mudah. Ada satu kisah menarik pasal Abdullah bin Mas'ud, apa jadi dengan Rasulullah? Sebab dia kecil, Hudzaifah dia sabar. Qala thumma iftataha bi ali Imran. Rakaat pertama Rasulullah masuk ali Imran. Faqultu yarka'u fi ali Imran. Aku kata Rasulullah, Hudzaifah kata mungkin Rasulullah habis surah Ali Imran dia akan rukuk. Fakhtatama Ali Imran walam yarka'. Rasulullah habis Ali Imran tak rukuk-rukuk lagi. Tuan baru satu rakaat. Ya Allah, Al-Baqarah Ali Imran. Berapa jay tu kan? Tapi kalau orang hafal Al-Baqarah, kalau laju setengah jay habis. Setengah jay. Kalau Ali Imran setengah jay, maksudnya sejay baru. Sejay satu rakaat tu tuan. Boleh ke tak sejay? Allah tak rukuk kita. Tak rukuk, saya tak boleh. Saya boleh tu tuan 45 minit bawa 8 rakaat. Oh tu pun banyak orang kahak belakang. Macam-macam. 45 minit tu. Oh tu pun jadi imam. Faqultu thumma bada'a bin nisa. Rasulullah masuk juga surah nisa tu tuan. 3 surah satu rakaat. Ya Allah. Thumma raka'a. Baru Rasul rukuk. Bila Rasul rukuk dia baru lega sikit. Fakana ruku'uhu mithla qiyamih. Tuan rukuk Rasulullah sepijik macam bangun. Tempoh Rasulullah ambil masa ketika rukuk seperti mana dia tegak. Maksudnya sejah juga rukuk. Bayangkan. Sebab itulah dalam satu hadis qala afdalul a'mali ila Allah ar-ruku'u was-sujud. Amalan terbaik dalam solat apa dia? Rukuk dan sujud. Tuan boleh tak saya nak tegur sikit? Sekali lagi saya ulang semua. Rukuk ramai orang di kalangan kita rukuk tak betul. Boleh saya tunjuk rukuk guna? Tengok tu tuan. Adik ni. Tuan rukuk yang sebenar. Tengok ni. Letak tangan kat sini, kat lutut. Straight belakang kita. Kemudian ni jangan bengkok. Ni silat ni. Ada orang buat gini ke? Silat ni. Dia kena tegak, tangan tegak. Dan kan Rasulullah SAW idza raka' yahsiru dhahra. Ni kena macam tekan sikit. Tubuh kita kita tekan. Nampak? Tegak ke tak? Straight lah. Kalau letak air agak kok tumpah tak? Acu terah jangan. Ada orang buat silat ni. Orang buat gini. Tak betul. Silat. Silat ni. Ada orang jenis nak tak puas semangat nak buat betul. Gini. Tak betul. Ni ada orang gini. Salah. Semua salah. Yang betul. Tengok sekali lagi. Ya. Kalau uzur lain cerita lah. Tapi kita tengok orang tak uzur dia buat gitu juga. Nampak kan? Tapi insya-Allah tuan, biiznillah. Kalau kita sembahyang cara betul, insya-Allah. Kalau walaupun kita sampai umur yang meningkat 60-70, insya-Allah tubuh kita akan selamat. Tak akan sakit. Sebab ada orang, minta maaf nak kata, dia sempat sembahyang masa tua. Dia tunggu sampai pecin baru sembahyang. Tu silap dia. Kalau kita sembahyang, jaga ibadah kita dengan Allah sejak muda, insya-Allah bila kita tua, Allah akan jaga tubuh kita. Betul tak tuan? Saya ada kenal ramai orang, masya-Allah umur 60-70, sembahyang kemah, tegak molek, gini. Boleh bini kedua lagi. Sihat, tak ada masalah. Dia jaga masa kecil. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hadis Hudzaifah, wa kana alaihi salatu wasallam idza qara'a yaqifu 'inda as-su'al, kalau ada ayat ada soal dia berhenti. Wa idza kana tasbih yaqifu 'inda tasbih, bila ada tasbih Rasulullah berhenti juga. Yani يتوقف, bukan baca laju, berhenti. Dia berhenti mengikut ayat. Ni siapa tadi? Hudzaifah. Satu lagi hadis, hadis sahih Bukhari dalam kitab At-Tahajjud, hadis Abdullah Mas'ud. Tapi ringkas, dia kata apa? Qal sallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
aku sembahyang tahajud dengan Rasulullah. Faqara'a fa'atal. Dia baca, dia panjang. Fahamamtu bi'amri su'. Dia kata, aku bila tengok Rasulullah baca lama, aku nyaris, aku nak buat benda jahat. Sahabat semua tanya, qal. Sahabat kejut, awak ni hebat. Nak buat jahat ke apa dia? Madha hamamta ya Abdullah? Ya Ibn Mas'ud. Madha hamamta? Awak nak buat ke apa? Apa benda awak nak buat? Qal hamamtu an ajlisa wa ada'ah. Sahabat terkejut, okay? Apa benda awak nak buat? Rupanya kata, aku nyaris apa? Duduk tinggalkan Rasulullah sembahyang seorang. Tu je. Tapi bagi sahabat, amru su'. Maksudnya, tinggalkan Rasulullah sembahyang seorang. Dia, Rasulullah tak nampak dia ni, kononnya. Dia ingat, letih sangat. Sampai tak kata, kan kita kadang-kadang sembahyang belakang imam, imam panjang, kita rasa, aku nak tinggal imam. Berasa tak? Pernah tak? Tuan, ada satu tempat, saya dulu sembahyang situ, dulu terawih masa kerja Kedutaan Oman, masa jadi PJJ, bini duduk besuk, saya duduk puasa di KL, supaya orang ingat ustaz ni kuat hentam Saudi. Tak tuan, Saudi ada banyak kebaikan. Dia ada satu, dia panggil Al-Mustashar Al-Thaqafi, penasihat pendidikan Saudi. Dia buat salat tarawih dekat Ampang Hilir. Saya pergi sembahyang situ tuan, tarawih dia 8, tapi setiap rekaat 2 muka surat dan baca panjang. Kalau awak jenis bukan jenis kaki salat, minta maaf, awak akan menyampah. Minta maaf, akan duduk kan, bergeram aku dengan Tok Syekh Arab ni. Bila nak berhenti? Sebab kita tak biasa. Tuan-tuan tak biasa. 2 muka surat satu rekaat. Pagok. Tapi ada juga jenis sembahyang, saya dengar orang kata kat Terengganu, betul ke tak? Dia kata baca satu ayat rukuk. Betul, pernah jumpa. Ha ni memang dia kata paling laku. Masjid dia paling ramai orang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu akbar. Ha tuan-tuan, pelanggan dia ramai tu. Tapi janganlah gitu. Jangan pendek sangat, jangan panjang. Tengok keadaan orang. 3-4 ayat beres insya-Allah. Sebab tu tuan, kita nak merasai khusyuk dalam solat. Kalau solat kita ni tak ada khusyuk tuan, tak jadi apa. Nah. Jadi insya-Allah antara persediaan tuan, kalau kita tak buat persediaan awal, kita akan merasai satu bebanan bila menghadapi Ramadan. Sebab itulah ramai orang mari masjid, apa jadi? Mari masjid hari pertama ramai, betul tak? Penuh. Kenapa? Sebab dia semangat. Tapi bekalan tak ada. Bekalan tak ada. Hari pertama okey. Tengok solat subuh kejap lagi. Ya Allah Tuhan. Penuh, betul tak? Siapa belakang? Kita mari. Ya Allah, mari mana orang ni? Tapi bukan sini. Tak, betul ni. Bukan lawak. Sini rasanya sama ada Ramadan ke tak Ramadan, tengok ramai molek ni. Tapi masjid-masjid yang biasanya luah boleh muat 1,000, subuh mari satu saf. Mari 10 orang. Ramadan kejap lagi tengok ada 300. Masjid tu tuan parking tak muat. Pening Tok Bilal. Allah, tak ada pakai ni. Mana ni? Tok Iman kata, jangan bimbang ni. 3-4 hari dah ni. Kejap lagi, tak ada orang tu. Jangan bimbang. 4 hari. 5, ambil bui 10 hari. Nah, tuan. Sebab apa? Sebab kita akan, bekalan kita boleh cukup untuk 4 hari. Semangat. Sebab tu orang kata, hangat tahik-tahik air je. Habis. Semangat ni, habis ya. Nampak? Tapi kalau awak ni selalu baca Quran hari-hari, kalau awak ni kaki masjid, suka solat hari-hari, bila awak sembahyang tarawih, tak rasa apa. Sebab itulah kadang-kadang kita sembahyang, apa tu iman ni pendek? Sebab kita ni jenis bekalan banyak. Nampak? Subhanallah. Sebab tu tuan, Allah kata, وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَنْ يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا وَإِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا. Setiap tanda kebesaran Allah mereka lihat, tak beriman, dia tak rasa. Itu dia kena ta'wid, kena biasakan diri dengan agama. Agama ni bukan masuk masjid, aku jadi Islam, sembahyang. Tak tuan, kita akan rasa boring. Hatta penceramah suatu masa dia akan rasa boring. Tapi bila dah biasa, dia akan jadi cintakan majlis ilmu. Saya kadang-kadang minta sehari rehat. Saya letih tuan, lesu, gecek semua. Tengok ni tak berhenti gecek. Mungkin kata, ustaz Arab tak letih ke? Bila nak berhenti orang nak balik ni? Tapi tuan, kita suka majlis ilmu, jadi kebiasaan. Ibadah pun jadi biasa. Jadikanlah dia biasa. Baca Quran. Saya kalau sehari tidak lengkapkan 10 muka surat, akan rasa pelik nak balas dengan bini. Sungguh tak jadi betul. Isteri kata, apa awak ni tak betul? Sebab long. Bukan long.
10 muka surat tak habis lagi. Tengok tu tuan. Biasakan dengan ibadah. Jadikan ibadah biasa. Barulah insya-Allah tak akan rasa terbeban. Nah. Dari ayat wa fi adhanihim waqra wa yaraw kull ayatin la yu'minuna biha hatta idza ja'uka. Bila mereka dah bosan dengan agama ni, tak dapat faedah, barulah mereka, Allah kata hatta idza ja'uka yujadilunak qalu yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. Bila orang tidak merasai keindahan Quran, bila tidak menyangkut ni, bila zuk tak masuk, dia akan boring. Bila boring kata in hadha illa asal. Muhammad, Quran awak ni rekaan dongeng, cerita dongeng lama ni, tak yalah. Wahum yanhauna an wa yanauna an, mereka akan melarang, menyekat orang dengar Quran. Wahum yanhauna an wa yanauna an wa in yuhlikuna anfusahum wama yash'urun. Hakikatnya mereka membinasakan diri tanpa mereka sedar. Sebab tu tuan saya nak ayat, biasakan diri dengan agama. Kalau tidak, takut awak menjadi orang yang menentang agama. Faham tak? Faham ke tak? Biasakan diri awak dengan Quran. Fahami Al-Quran. Kalau tidak, awak tidak akan merasai kesedapan dia. Islam bukan semangat. Islam adalah ibadah, iman, perasaan yang akan masuk hati. Satu ketika awak akan jadi orang yang mempertahankan Islam. Dulu menentang, tapi bila biasa dengan majlis ilmu, zikir, Quran, salat, awak akan berubah, akan jadi orang yang membantu Islam, pertahankan Islam. Mudah-mudahan insyaAllah saya sampaikan apa yang saya nak ayat. Tapi bahagian lain surah Al-An'am kita simpan untuk kuliah akan datang insyaAllah ta'ala. Dan saya tutup dengan qasidah memuji Nabi Muhammad SAW yang telah menyampaikan risalah, menyampaikan dakwah, menyampaikan wahyu dengan lengkap dan sempurna. Ya ayuhal rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatah wallahu ya'simuka minan nas innallaha la yahdi alqawma alkafirin. Sallu ala khairil anam المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام يا نفس طيبي باللقاء يا عين قري أعينا هذا جمال المصطفى أنواره لاحت لنا بشرى لنا نل المنى زال العنا وفى الهنا والرب أنجز وعده والبشر أضحى معلنا صلي عليه دائما في كل حين ربنا وآله وصحبه أهل المعالي والوفا صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام يشفع لنا يوم الزحام. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى محمد شفيعنا وحبيبنا ومعلمنا وأسوتنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبنا على دينك. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان بك وجميل التوكل عليك، وأحينا بمعرفتك، وأمتنا على الشهادة في سبيلك،
وبلغنا رمضان يا الله، اللهم بلغنا رمضان واجعلنا مستعدين لهذا الشهر الفضيل وزودنا بالتقوى والصلاح يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تتوانا كلو نأمن يا وانين كلوها إن شاء الله تبقى اسمعي إن شاء الله.